kita nak imbangkan imbangan dua tu, kita kena sekali kan memang batu bank kan. Dalam Netiquette ni pun orang kena gini semua dari channel. Kita boleh je buat menu kan. Orang belajar kan buat menu kan, buat ledger dan apa lah import yang buat kan. Boleh je buat menu tapi dengan sistem ni kita macam masuk dia sale, purchase, belanja, tapi dia generate